Oh, udah sampai meh. Akil. Aduh dah jalo. Jangan kecil-kecil kat situ. Cari cahaya ayat boleh ya? Buat apa boleh? Tak ulang kali boleh. Tiga ulang. Bapak tu ke atas. Okey ya, jumpa kat raka. Okey, okey. Okey. Okey, kita orang. Mak bapak tak ada. Mak bapak tak ada. Oh. Masuk kepala tak baik. Wah, dia hari oh, lagi silam. Oh.
Nama Yan? Eh, Mami tengok kawasan. Okey, Mami. Tunggu nak main lagi, Mami. Jalan, jalan. Ini semua nak berpindah ni. Pelarian. Pelarian, pelarian. Wah, air lipat tu. Air lipat. Air lipat.